Pertama sekali kita kena ada pasukan peninjau. Kawasan ada satu pihak yang untuk jadi pasukan peninjau untuk mengenal pasti apa yang perlu dilakukan. Jadi pasukan peninjau itu dia akan menghantar semula maklumat dan kita dah tahu dah, tak perlu mesyuarat. Mesyuarat ini akan makan masa. Jadi info yang tadi ni, yang tepat tadi ni, peninjau ni merubah balik info ni, dan daripada situ kita tentukan, daripada bilik gerakan info bencana ni kita tentukan, okay, mana nak pergi, apa tugasan dia. Negeri akan minta kepada pusat, kemudian pusat tentukan. Okay, ada sebagai contoh, Negeri Selangor minta kita perlukan 100 orang petugas untuk turun ke Sepang. Jadi kita tentukan. Kita dah ada tenaga-tenaga apa ni, permintaan daripada negeri-negeri lain kan, daripada luar ni nak masuk. Jadi kita okey, masuk sekarang. Yang mana dah bersedia ni masuk ke Sepang untuk tugasan sekian-sekian. Spesifik. Spesifik berapa ramai yang diperlukan, apa tugasan, peralatan yang perlu dibawa, spesifik kali ni. Ha, tak ada lagi dah sampai sana, oh tak ada ni, tak ada, tak ada. Kali ni tak ada. Kita susun teratur lagi dulu. Lebih tepat, tak nak lagi dah sampai tak ada tu, tak ada ni. Sebab itu akan menyebabkan pembaziran masa pula kat situ. Lama dia duduk kat situ, tak boleh. Dia akan pergi pula apa ni, merayau-rayau nak cari pula barang tu. Ini semua kita nak elakkan. Pihak-pihak lain yang di luar sana tu kita tak boleh nak kontrol lah. Tapi yang mana di bawah Khidmat Malaysia ni? Yang mana di bawah PAS ni tadi? Itu cara kita kawal dia.